うとしてるもうかもどうしたやべやっぱぼーっとだNasi lemak. Kita ada nama dia Krif nasi lemak. Oh, Krif tu bahasa orang Arab. Eh, betul. Macam orang bahasa Melayu tak tahu. Tekan ni Ramadan eh? Tak, eh, Amak pergi ke atas. Okay. Balik. Apa yang kau cakap tekan tadi? Amak pergi atas banyak sangat. Amak pergi atas sangat buat apa? Slowly. Pelan-pelan. Pelan-pelan, okay? Pelan-pelan. Baru kau belajar kan? Okay lah, okay lah, okay lah. Okay. Tak, eh, tapi wah, 15 cuma. Tapi ni ada dua lah, Mama. Yelah, katalah mengabar. Alah. Okeylah. Tak tahu lah, ni kenapa dua Bandung? Diskon. Diskon. Okeylah, boleh lah. Kenyang. Lagi pun bukanlah Mama bayar pun. Kena cakap dengan orang yang kau bayar. Gitu ya. Puasa hampir paling. Apa ni? Photostat. Bukan photostat. Tapi apa? Photostat. Contactless. Contactless. Ha, contactless. T. Contact. Turn. There. With. Yes, good. Contactless. Def, delivery. Yeah, high five. Ramadan, dia kata nasi lemak, beef. Mm-hmm. Oh, ada daging ya, beef ke daging. Betul. Satu daging atau chicken. Mm. Ini idea, kalemesi ya, Bandung. Aha. Okay, dapat. Tiga. Black order. Please. Oh, place order. Yes, good. Dah. Dah lah. Alamak, restoran dia dah tutup pula. Dah tutup lah. Kamu dah cakap pergi sana kan lebih baik. Betul juga. Kan nak video lah. Mahu lah. Tengok dia punya nama lah. Apa nama dia? Mama tahu. Krif. Apa dia? Krif. Grip. Sedap. Sedap. Oh, ni kan Ramadan bandel. Ramadan bandel. Bandel. Bandel dia ada promo. Oh, Amal nasi lemak. Ah, dia memang rasa ni nasi lemak ke? Saya tak tahu. Masa ada Amal ni. Apa-apa. Amal rasa ni. Ah, dia Amal rasa ni. Ni ayat apa? Ini kan ayat Bandung. Nenas. Ni ayat apa? Bandung. Ah, no, ayat. Ni ayat Bandung. Ayat dah, ayat nenas. Mau jalan Bukit Batok ke jalan Bukit Batok? Jalan Bukit Batok. Macam mana tahu Bukit Habis? Batok je ke? Ya. Yeah. Signboard tu tulis apa je. Jalan semua dah start jalan. Ada tulis kan. Apa dia nak aku ni? Macam apa tak tu baca eh? Tak ada cakap Melayu pula. Pasal bukan semua orang Melayu. Okey, okey. Thank you. Apa? Kef. Okey, thank you Kef. Kasi kita rasa. Patut tak mana Kef? Kasi kita rasa makanan. Kita sama-sama eh. Satu, dua, tiga. Thank you Krif, nasi lemak. Okay dah. Itu je.